radhiyallahu anhu. Dan Mu'az bin Jabal ini adalah empat sahabat yang di-endorse oleh Rasulullah, orang yang alim tentang Al-Quranul Karim dan sebagaimana originalnya turun daripada Luh Mahfuz kepada Jibril alaihissalam dan kepada umatku, kepada Nabi Muhammad dan seluruh umatku. Kata dia kepada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, kalau nak dengar bagaimana originalnya, baca Al-Quran, dengarlah Ibnu Mas'ud ini, anak Ibnu Mas'ud ini. Yang kedua, Mu'az bin Jabal. Yang ketiga, Ubay bin Ka'ab. Yang keempat, Abu Salim Ibnu Abu Huzaifah. Nampak orang ni? Sebab tu bila solat tarawih, solat tarawih ni Sayyidina Umar ni dia suka berjalan. Bila satu malam dia berjalan pada bulan Ramadan, dia tengok dalam Masjid Nabawi tu, sebelah sana solat, sebelah sini solat. Lalu dia kata, apa kata kita kumpulkan? Dan dia pilih Ubay bin Ka'ab jadi imam. Sebab Ubay bin Ka'ab ni orang yang bacaan dia paling merdu pada zaman tersebut. Nah, jadi kita nak pilih orang untuk jadi imam solat tarawih, cari orang yang bacaan merdu lah. Dan kalau kita tak berapa merdu, bagi orang lain lah kan. Jangan kita berfikir, sebulan ni 1,000 lebih insyaAllah kot. Dia kira macam tu kan, habuan dunia. Jadi Nabi juga bersabda, ini saya nak saya tutup dengan hadis ini. Man ittaqata li ta'allim 'ilman ghufira lahu qabla an yaftuwa. Barang siapa yang berpindah kerana ingin belajar ilmu, yakni ilmu syar'i, diampun baginya dahulu daripada bahawa melangkah ia daripada tempatnya. Ada satu kisah di tempat saya, kisah benar. Seorang tuan haji bersara Telekom Malaysia. Dia tinggal di Taman Konop. Saya tahu sebab saya pun berkuliah di Seri Labuan melalui Taman Konop. Bila suatu hari, dia pass by dekat kawasan saya dan dia singgah solat zuhur di surau kami. Dia tengok jumlah kuliah kat surau kami 45 kali sebulan. Ustaz jangan nak membongak lah, ustaz sebulan 30 hari je kan. Betul ke? Orang ni sebenarnya cakap macam tu. Saya Kelantan tak tahulah. Tapi tuan-puan boleh tengok dalam website, kuliah kat tempat saya, kat tempat surau kami pada bulan ini saja 53 kali. Tuan-puan tengok, percaya tak percaya, kuliah duha, kuliah Jumaat, kuliah muslimah dan seumpamanya 53 kali. Boleh tengok website Al-Ikhwan. Macam promote surau je ustaz, tidak nak cerita pasal dia berpindahkan ilmu. Lalu bila dia tengok, dia cari rumah tu kat situ. Dia jual rumah dia kat Taman Konop, ada kerugian untuk dia beli rumah tersebut dan sekarang dia buat ada di situ, dia istiqamah dengan majlis ilmu. Ini yang dinyatakan oleh Rasulullah, orang yang berpindah kerana hati dia berkenan dengan majlis ilmu di tempat tersebut. Jadi kalau kita duduk kat sini, bila kita tengok majlis ilmu dekat Surau An-Nur banyak, kita pun minta internal transfer kan, sebab kita nak duduk kat sana. Boleh kira juga dalam majlis ilmu, boleh kira sebab kita, tapi bila pindah sana jangan tak pergi pula pada majlis ilmu atau hajat tersebut kan. Itu kaedah dia. Jadi kita jangan kita lari daripada majlis ilmu, bahkan mereka yang hanya melintasi majlis ilmu bukan niat nak duduk dalam majlis ilmu pun diberi keampunan dan rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekadar itu saja, ada tak apa-apa pertanyaan ataupun perkongsian ini? Nah, sebab minggu ni banyak ni kuliah ni. Besok ada majlis Isra Mi'raj dan orang tanya soalan. Ini saya tak boleh jawab lagi. Orang tanya sebab apa? Dalam peristiwa Isra Mi'raj, dalil untuk Isra, tuan-puan kena tahu Isra dan Mi'raj ni dua yang berbeza. Isra ni Nabi diperjalankan, subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina min ayati innahu wasamiul basir. Isra ni diperjalankan dari Makkatul Mukarramah ke Masjidil Al-Aqsa. Orang tanya saya, soalan dah sampai, jawapan tak ada lagi. Dia kata mengapa dalam surah Isra Allah menceritakan Maha Suci Allah diperjalankan Nabi Muhammad pada suatu malam daripada Makkatul Mukarramah ke Masjidil Al-Aqsa yang diberkati di sekitarnya sebab di bumi Palestin banyak Nabi. Lalu Allah mendengar dan Allah melihat, habis saja ayat pertama, ayat kedua dia cerita pasal Nabi Musa. Sebab apa surah Al-Isra terus dicerita pasal Nabi Musa pada ayat kedua? Ayat pertama cerita tentang Isra, ayat kedua cerita pasal Nabi Musa. Dan dia kata pasal apa bila langit ketujuh, Nabi diterima syariat solat. Pasal apa Nabi Ibrahim pun ada pada langit kena, Nabi Musa ada langit ketujuh, pasal apa Nabi Ibrahim tak berbicara? Nabi Musa yang ada buat bahagian daripada 50 sampai 5. Tuan-tuan tahu jawapan dia? Saya pun tak tahu kan? Jadi saya nak cari, nak tanya ulama-ulama dulu. Ini pertama kali bahawa orang tanya soalan yang macam tu, pelik kan? Sebab tu kata ilmu ni banyak. Kita tak belajar saja, kita rasa macam hebat. Jadi nak tanya mufti negeri-negeri lah, depan ni nak telefon nak tanya. Dia orang yang alim asbabun nuzul dia orang tahu. Contoh macam tu. Boleh tak? Ada apa-apa lagi?
Dan kita tutup dengan suatu hadis bahawa Rasulullah, qala Rasulullah, dia kata innahad dunya, sesungguhnya dunia ini mata adalah perhiasan, khairul mata'an fid dunya, perhiasan terbaik adalah almar'un salihah, iaitu perempuan yang paling salihah. Nah, jadi muslimah-muslimah yang selalu dalam berada dalam majlis ilmu adalah perhiasan yang paling baik atas muka bumi. Betul ya? Itu mukadimah untuk kitab kita, dan selepas ini insya-Allah kita akan melihat dari helayan-helayan untuk kitab ini, mudah-mudahan kita akan mendapat ibrah daripada kitab Al-Jauhal Mawquf wa Munabbihatil Qulub, peringatan untuk hati-hati yang lalai daripada peringatan yang indah ini. Memang kita manusia ni banyak lalai, melainkan kita diperingatkan dari sehari-hari. Bahkan bila Rasulullah dihadapkan oleh Abu Bakar dan Abu Hamzalah, Abu Hamzalah ni sahabat yang mencatatkan wahyu. Satu hari bila Abu Bakar dia tanya, "Kaifa haluk ya Abu Hamzalah?" Dia kata, "Aku munafik yang ini." Lalu tanya sebab apa munafik? Bila kita dengar kuliah, Rasulullah bercerita nampak syurga neraka, aku isah. Balik ke rumah, jumpa anak isteri, aku lupa balik. Kita macam malam tadi kuliah-kuliah, elok. Yang pergi kuliah pun elok. Balik ke rumah, sampai-sampai aja anak kata, dah sini dua sama. Jemput, dah lupa balik dah pasal tadi. Lalu munafik tak macam tu? Rasulullah kata, tidak. Sebab kita ni manusia selalu lupa. Kalau kau rasa bahawa Abu Bakar dan Abu Muzaffar kamu dengar dan kamu tak lupa, niscaya malaikat Jibril akan turun shake hand dengan kamu. Nah, itu hadis sahih Muslim. Nah, jadi jangan buat alasan lah, oh lupa, lupa selalu, tak, bukan macam tu. Maknanya kita kena selalu wazakir fa'in dan zikur tanpa'an. Oh, saya ingatkan soalan. Rupanya sahabat kita tu minta untuk umumkan sedikit sedekah untuk sekadar ikhlas rumah bakti Nur Syahirah. Ini dah minta kebenaran daripada kepimpinan Surau Menara Yayasan. Jadi boleh bagi derma kepada anak-anak yatim ini, kepada tempat sana kat belakang kan, dekat sejadah yang dibentangkan kat belakang, sekadar apa ni, ikhlas kita. Dan tuan-tuan tahu lah, itu kalau sambung cerita anak yatim, sambung lagi bagaimana kalau kita hati kita keras. Kata Rasulullah dalam Sahih At-Tabarani, dia kata kalau hati keras lain daripada kita baca Quran, kita solat malam. Tuan-tuan, saya tahulah malam minggu ni solat malam lah. Atletico Madrid dengan Real Madrid kan, 2-4 minggu mesti bangun solat malam kan. Lalu kalau buat tu pun tak jadi keras juga, dia kata kita kena membelai rambut anak yatim dan kita bagi makan kepada anak yatim, bagi rahmat. Lalu orang tanya, cuba ustaz definisikan erti anak yatim mengikut fiqh. Anak yatim ni orang yang belum akhir baligh, anak-anak yang belum akhir baligh, kematian ayah tu anak yatim. Habis tu dia tanya, ustaz, kalau yang belum baligh kematian ibu, tidak yatim. Kalau yang belum baligh kematian ibu, yang yatim ayah dia, sebab ibu dia tak ada ya. Jadi belai anak-anak yatim, kita kena belai anak yatim kan. Jadi kalau macam kita ni, ada pun yang dah yatim, anak ayah meninggal, macam saya, bapak meninggal setahun lepas, yatim tak? Yatim juga, yatim kematu pula kan. Kaedah dia macam tu. Jadi betul lah, sekadar itu saja, tak ada apa-apa yang berkonsen. Mudah-mudahan majlis kita ini mendapat berkat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan malaikat akan naik bagi tahu kepada Allah Subhanahu Wa Taala semua nama-nama ni baik-baik semua, insya-Allah. Dan kalau untuk baik lagi, kita sambung balik untuk kuliah, kalau besok ada kuliah kan. Dan Nabi berpesan bahawa tiap-tiap lepas solat berjemaah, terutamanya maghrib dan subuh, kalau kita sibuk sekali mana pun, lepas imam tu baca sabatul mar'ah, lepas dia baca 7 kali Allahumma ajirna minanna, bahawa kita berpisah daripada hari itu. Boleh ya? Untuk maghrib dengan subuh, hadis wahid. Sebab apa? Ada perlindungan dia. Boleh? Jangan kita cepat-cepat nak balik, nak bagi pejabat kan. Tapi lepas 7. Kalau imam tak baca, tak cakap dengan imam tu. Ada hadis wahid kan. Boleh ya? Bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fahkinna bidin wa alimna ta'wid. Allahumma fahkam alayna kutuhal awitin warzukna fahman nabiyin. Allahumma ja'al jama'na haza jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Da'wahum fiha subhanakallah wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi wabbil alamin. Wa kabbalallahu minkum.